rekaman yang betul-betul. Oh ya. Tuh. Sengsara oh orang punya kerja nih. Daripada okay, welcome to Mr. Mat Channel. Anda sedang menyaksikan saya, Mr. Mat. Dan untuk video update video kali ini, Mr. Mat akan buat reaction dari ICU ke Liang Lahat daripada Malaysian Gazette. Namun sebelum itu, subscribe, like and share dan tekan notifikasi button, dan harap semuanya dalam keadaan yang sihat dan walafiat. Sebelum itu, Mr. Mat ada buat satu survey di mana kita hendak tengok apakah penonton mahu. So bila kita nampak tu apa itu video itu survey 60% mahu Mr. Mat buat reaction video mengenai dari ICU ke Liang Lahat. So tanpa buang masa, sekejap saya mau setting dulu. Okey, tanpa buang masa kita sama-sama kita saksikan dari ICU ke Liang Lahat merupakan satu dokumentari daripada Malaysian Gazette. Kita sama-sama saksikan. Sebuah dokumentari Malaysian Gazette. Korek ketul dilalui oleh Malaysia hadapan. Kita dapat mengesan mereka dengan lebih awal sebelum mereka menyebarkan lagi baris itu kepada populasi lain. Ya, betul. Tapi saya apa perlu sangat kau ni? Mana sangat dalam eh? Mana sangat dalam ni? Saya pandai halim. Seksa pakai PPE tu. Dan I got goosebumps. Okay, let's go dari ICU ke Liang Lahat. Susulan kejayaan mini dokumentari Kita Mesti Menang yang mengenengahkan pengorbanan petugas barisan hadapan Hospital Kuala Lumpur baru-baru ini, Malaysia Gazette kini membawakan anda laporan khas tulang belakang yang bekerja di sebalik tabir menguruskan wabak COVID-19. Menurut Pegawai Sains Mikrobiologi Perubatan Jabatan Patologi HKL, Nur Hazmi Rosman, pasukannya juga bersengkang mata untuk menjalankan ujian makmal sebelum seseorang itu disahkan positif atau negatif COVID-19. Sama seperti frontliner yang lain, yang paling terasa ialah apabila sampel yang diterima banyak, jadi kami terpaksa bekerja daripada waktu pejabat hingga kepada 3 shift. Jadi pada masa itu memang terasa penat juga lah, sebab nak memastikan semuanya berada dalam keadaan baik, ujian perlu dijalankan pada masanya. Jadi penat tu lama-lama akan terasa jugalah. Proses nyah kumannya, maknanya heat activated by menggunakan haba, suhu yang tinggi, jadi kita akan matikan virus tersebut dulu. Dan kemudian sampel pun kita akan lakukan proses nucleic acid extraction. Prosesnya ialah kita untuk proses mendapatkan dia, RNA virus tersebut daripada sampel perkenaan. Kalau ikut ada satu report tu kan tadi dengan bahan reagent barulah campuran US. Tadi untuk sampel kita akan masukkan ke dalam mesin DNA PCR apa COVID-19 ni. Akhirnya, dia beza sikit akan buat analisa pada keputusannya
dan baru kita dapat dan belum ada hasil lagi, untuk tentukan bahawa satu sampel itu sama ada mempunyai vaksin RNA virus SARS-CoV-2 atau tidak di dalam sampel berkenaan. Rumit juga kerja dalam ini. Bertugas sebagai pakar perunding intensivis di ward ICU dan mempunyai pengalaman lebih 20 tahun dalam bidang perubatan, melihat kematian seorang pesakit bukanlah perkara baru buat Dr. Ismail Tan. Namun, beliau tetap meluahkan rasa sedih dan terkilan apabila melihat pembagian pesakit COVID-19 yang terpaksa melalui detik-detik terakhir di dunia ini bersendirian dan hanya ditemani pakar dan petugas kesihatan, bukannya orang tersayang. Yang paling tebal mencabar ialah kita dapat berhubungan secara langsung dengan waris ataupun keluarga tersayang. Besar doa dari mereka. Setiap sakit COVID yang masuk ke ICU, kita akan update family member setiap hari, melakukan video call untuk waris pesakit supaya mereka dapat sekurang-kurangnya berhubungan dengan ahli keluarga ketika berada di ICU. Puan Mariam, suami Puan Mariam sekarang di kamar berada dalam tenang. Pernafas saja makin teruk. Okey, sebab kita sempat melakukan... Sian, ini lakon semula. Tapi dia punya feel itu sama. Anak buah saya baru masuk ke kamu. Satu kembang bulu tu. Satu event. Serius guys, kembang bulu tu. Tengok ni. Sangat mencabar untuk semua anggota kesihatan termasuk diri saya sendiri. Terpaksa menghadapi saat kematian untuk pesakit. Bila kita terpaksa telefon waris mengatakan yang pesakit yang telah meninggal dunia ataupun akan meninggal dunia. Dan mereka akan tanya kita, boleh datang, boleh tengok. Ada yang menangis, meraung dalam fon tu. Dan kita tahu kita tak boleh benarkan dia datang. So itu satu saat yang luar biasa. So ada juga beberapa pesakit yang tiba-tiba jantung berhenti. Segalanya, ya, jantung berhenti dan kita terpaksa buat CPR. Lepas tu baru kita telefon beritahu patient dah tak ada. Masalah Siano. Mungkin ramai yang tidak mengetahui, bedah siasat pertama pesakit COVID-19 di Malaysia dilakukan oleh Jabatan Forensik HKL, yang mana hasil bedah siasat tersebut membuka satu lembaran baru dalam banyak perkara, termasuklah pengurusan mayat pesakit. Mayat pesakit COVID haruslah dibalut dengan kain putih cotton, kain putih cotton pada lapisan pertama. Risiko ini. Dan dimasukkan ke dalam orang lapisan risiko. Body bag, lapisan kalau sekali kena body bag, bukan ada ubat dengan larutan sodium hypochlorite 0.5%. Potensi atau risiko jangkitan daripada mayat pesakit COVID tetap ada kepada orang yang menguruskan atau orang di sekeliling. Hasil penemuan bedah siasat kami yang menunjukkan terdapat virus COVID-19 di permukaan badan mayat pesakit COVID, dan juga terdapat virus COVID-19 daripada cecair yang keluar daripada rongga badan. Ya, betul. Patutlah dibalut begitu. Bagi salah seorang pengurus jenazah COVID-19, Zulina Sulaiman, walaupun bukan petugas kesihatan yang telah menerima latihan khusus dalam menangani wabak, namun mereka tetap bersedia menunaikan fardu kifayah tersebut. Nah, dorang apa ni awak tayamum? Setakat ni dorang cuma tanya, memang waris tak boleh tengok ke? Memang dorang mandikan tu jenazah? Setakat ni cuma tayamum satu dorang tanya, tak takut ke? Itu persoalan dia, tak takut ke? Sebab bila dorang dengar COVID je, dorang takut.
Jadi siapa cakap lah, bila kita dah diamanahkan, bila kita dah dipertanggungjawabkan, perasaan takut tu semua hilang. Setiap kali nak mengulakan tugas, saya akan telefon mak, abah bagi tahu mak, restu, suami. Terus disembayangkan lagi. Kembang bulu ku. Kembang bulu ku tengok ni. Tengok ni dokumentari. Ada yang di Indon tu, dia cuba bawa jenazah balik ke rumah. Bahaya betul jenazah COVID. Tapi diorang nak peduli. Syukurlah di Malaysia dia ikut, masih lagi ikut SOP. Kalau di tempat lain, nggak tahu. Sampai ada mayat tu di US sekarang. Apabila jenazah tiba di sini, di mana pasukan saya akan memakai suit PPE. Syukurlah kita di Malaysia ni. Yang dikendalikan dan ditaklimatkan oleh pejabat kesihatan daerah, di mana kami akan memakai suit itu berpandukan apa yang diterangkan oleh pejabat kesihatan daerah tersebut. Jadi di atas nasihat daripada pihak KKM dan juga pejabat kesihatan daerah. Teratur kuburnya. Kita diminta untuk tidak mengadakan talqin. Nah, talqin itu tiada apa. Sian lah. Kembang dulu ke tengok. Kembang dulu ke. Walaupun dia lakukan semula kan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kau berikanlah kekuatan kepada kami, barisan hadapan kami, menghadapi mujahadah, untuk menghadapi Ya Allah penyakit wabak ini Ya Allah. Amin. Oleh itu Ya Allah, kau jagalah kami Ya Allah. Amin. Kau peliharalah kesihatan kami Ya Allah. Jika ada di antara kami yang sakit, engkau sembuhkanlah. Jika di antara kami ini ada yang telah pergi menemuimu Ya Allah, kau rahmatilah mereka Ya Allah. Kejayaan membendung pandemik COVID-19 bukan di tangan barisan hadapan sahaja, tetapi ia adalah tanggungjawab kita bersama. Ya, betul. Lengkung yang semakin melandai bukan bermakna kita sudah bebas daripada wabak. Kerana peperangan ini masih panjang dan belum tahu akhirannya. Selagi belum ada vaksin, selagi itulah semua pihak, terutamanya rakyat, kita sebenarnya terdedah dengan COVID-19 ini. Vaksin belum ada lagi nih, belum ada lagi guys. So we all berisiko dengan ini. Stay safe. Ya, betul. Kasihan lah mereka. Gak dapat jumpa family. Family pun yalah. Ada satu posting tu, dia dah mulai dekat dengan anak dia lepas pulang dari hospital. Okay. Jadi itulah betul. Ini kan kalau belum ada vaksin, belum lagi selesai ini. Belum selesai lagi kita punya apa pandemik ni. Nah, ini rekaman yang betul-betul. Tuh. Sengsara orang punya kerja ni. Daripada Malaysian Gazette. Inilah dia. Para penonton istimewa daripada Malaysian Gazette. Kalau mau tengok dia punya video dia full, kamu boleh cek di Malaysian Gazette, MGTV dari ICU ke Lembang Ahad. Okay, my reaction on this video. Actually kita sebenarnya belum lagi habis ini pandemik COVID-19, selagi belum ada dia punya vaksin ditemui, selagi itulah kita akan berdepan dengan masalah ni. Dan kalau ikut laporan media hari tu, banyak spekulasi lah ini virus ni daripada makmal, sengaja disebarkan macam kes SARS, di mana ada laporan entahlah bloggers dari mana dia beritahu dia punya cara sebaran dia tu akibat daripada satu buah bilik
hotel di Hong Kong apabila ada satu I don't know Caucasian barangkali yang tinggal di bilik tu, dia lepaskan tu virus melalui botol yang berisi tu virus tu lah. So, I don't know betul atau tidak, saya tidak tahu. Tapi banyaklah spekulasi mengenai ini. Namun realitinya sekarang sekarang ni virus COVID-19 ni merupakan pandemik yang perlu dihadapi oleh semua. Banyak kematian berlaku bukan saja di Malaysia tapi di USA, China, di paling teruk di USA lah, mula-mula Itali and then USA. Apabila kami dengar dalam berita baru saja tadi petang tu, update dia mahu dalam around 100 ribu orang yang meninggal dunia. So kita kena hati-hatilah. Walaupun sekarang ni kita PKP semakin dilonggarkan di sini, namun kita jangan lupa bahawa ini virus ni menyerang sesiapa. Walau apapun alasan kita, walau apapun kita punya alasan di luar sana, namun kita kena berhati-hati. Okey, sebab baru-baru ni kalau di tempat saya hari itu ada satu kes di COVID-19, satu kes di kawasan Kimanis, melibatkan di kawasan depo tahanan sementara tidak jauh daripada saya punya kampung, around 5-6 kilometer daripada kampung saya. Sebelum mau ke papar tu ada satu di namanya Batu 30, selepas jembatan di situ ada satu depo tahanan di sana di mana seorang bayi berusia 8 bulan begitu. Apabila bayi ini cerita dia berbangsa bukan warga tempatan lah, warga asing yang berada di depo tahanan di situ, depo tahanan sementara. Jadi cerita dia, pihak kesihatan dia hospital, dia buat swab test. Mungkin di hospital barangkali swab test di hospital mungkin dilaporkan di media sosial. Itu bayi itu dia ibu bapanya hantar ke klinik Bengawan kah? Klinik Bengawan and then hospital, I don't know mana satu yang betul, tapi dia hantar di hospital ataupun klinik and then diorang buat swab test dan didapati positif COVID-19. So kita jangkakan bayi itu mungkin dijangkiti mungkin daripada ibu bapa dia ataupun mungkin daripada tempat-tempat yang dia lewati, I don't know. But still kita masih terdedah, dan akibat daripada itu juga kawasan papar diisytihar sebagai kawasan kuning semula, walaupun sebelum ini di kawasan hijau, tapi kawasan daerah ni, daerah papar, diisytihar kuning, di mana Kimanis ni sebahagian daripada kawasan daerah papar di Sabah. Jadi iyalah, sama-sama kita tunggu, mungkin kita tunggulah, mungkin ada news daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, daripada Jabatan Kesihatan Negeri Sabah. Barangkali tengok beberapa hari ini harap-harap tidaklah bertambah, makin kurang. Kita harapkan begitu, makin kurang, dan kita harapkan banyak lagi kawasan hijau yang diumumkan oleh pihak Kementerian Kesihatan. Setiap hari mereka update ni di media, di televisyen, TV1, di media, setiap pukul 4 petang, 4:30, 4 petang dalam kawasan, dalam masa begitulah. Okey. So rasanya itu saja Mr. Matt ingin buat reaction terhadap video ni. Memang kembang bulu saya tengok. Dia bagi tengok tu kawasan-kawasan yang kawasan-kawasan dia punya proses dia sampailah ke liang lahat. Memang agak mencabarlah
Jadi tabik kepada frontliners di luar sana. If you watching this, I salute you. Salute you guys and kita sama-samalah, sama-sama kita cegah ini COVID-19. Bukannya peranan seorang, tapi peranan kita bersama. Okay, you ada mau cakap apa? No. Ada mau cakap? No. Tiada? Tiada. Yang di milik sana, ada mau cakap? Ada. Okay. So, guys. Okay, ini saya punya anak buah. Okay. So, thank you for watching this channel. Harap-harapnya ini channel lepas 100 view. Saya tahu kita punya subscriber lebih 1000 lebih. Saya harap ini lepas 1K lah. Okey, 1K view. Amin ya rabbal alamin. Okey, sebelum kita mengakhiri ini video, harap kamu semua untuk subscribe, like, tekan notifikasi button, share sama kawan-kawan semua di media sosial. Dan kita bertemu ke video update yang selanjutnya. Namun minggu depan mungkin kita terlewat sikit sebab kita akan bercuti ke mana? Ke Kundasang. Spoiler alert. Ke Kundasang. Okey, kami akan bercuti ke Kundasang. So update video akan lewat sikit. And then baru kita akan pergi kepada kita punya next project, iaitu challenge loot. Lati challenge TikTok, kita akan buat reaction itu dan juga kita akan buat reaction mengenai Raja-Raja Melayu. So stay tuned guys, stay tuned and kita jumpa di next update video. Peace out. See you.